Hakikatnya, mandat asal memang diberikan kepada PH untuk mentadbir pada 2018. Namun kerana langkah Sheraton, BN terpaksa mengambil alih peranan ketika ini bagi memastikan urusan negara lancar dan teratur. Justru, rakyat perlu diberi pilihan untuk memilih kembali sebuah kerajaan yang stabil. Dari segi tempoh tu memang dah rasa okey. Ya, tapi memandangkan ada advantage lah pada certain political parties, ya, mengambil kira momentum yang kita lihat in the last few pilihan raya kecil, ya. Jadi kalau ikut saya pun ada dengar lah dalam bulan Ogos, September, ya, rasanya okey juga kot sebab dah selepas raya haji dan towards the end of the year, kan. Mungkin agak praktikal lah untuk dilakukan. Saya melihat perkara ini untuk PRU perlu dipercepatkan. Memandangkan sekarang ini banyak krisis yang berlaku antara, maksudnya perlu dipercepatkan untuk rakyat memilih kerajaan yang lebih stabil dan seterusnya untuk menarik pelabur-pelabur asing lah untuk melabur di Malaysia. Melihat daripada PRU yang lepas, kita telah melihat tiga orang Perdana Menteri yang berubah langsung. Daripada situ kita dapat mempercepatkan lagi PRU akan datang untuk menstabilkan negara kita supaya pelabur-pelabur daripada luar untuk datang ke negara kita dan melabur dan meningkatkan lagi ke ekonomi dan kestabilan negara kita, negara Malaysia.